ini halal punya tau guys. Sebab hati dia tulis halal. Halal, halal. Halal. Halal, halal. Ni adik saya. Ni Ramendra. Oh, yang ni kita belum kacau rapat lagi. Guys. Hai. Kacau dulu, kacau betul-betul. Nah, boleh? Wah, kalau mana kalau dia masuk video jadi warna tu? Macam tu. Mana pun tu? Adik makan min dia. Masuk, masuk. Okay. Adik masuk mesti. Marilah adik saya Farish. Sikit dek. Okay, jom makan. Makan. Tengok lewat ni. Kita baca besar. Okay, jom. Thank you.